Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah dengan izin Allah Subhanahu wa taala, kita akan bertaman syurga menerusi seminar online Bangkit Rasa Dalam Solat. Allahu akbar, subhanallah. Menerusi seminar online tersebut, kita akan menggunakan dua buah buku sebagai rujukan, sebagai panduan pembelajaran kita. Okey, buku yang pertama ialah buku 7 Hari Ingat Makna Bacaan Dalam Solat. Dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, menerusi buku ini, kita akan berkongsi teknik mudah yang sistematik dan terancang untuk membantu kita ingat makna bacaan dalam solat, insya-Allah. Okey, buku yang kedua yang akan kita gunakan ialah buku Bangkit Rasa Dalam Solat yang merupakan tajuk seminar kita. Okey, menerusi buku Bangkit Rasa Dalam Solat, insya-Allah kita akan berkongsi 3 bahagian utama kandungan buku ini. Iaitu bahagian yang pertama, iaitu bahagian apa? Bahagian yang pertama ialah kita nak mengenali dan nak mencintai Allah Subhanahu Wa Taala menerusi tadabbur surah Al-Ikhlas, berinteraksi dengan sifat 20 dan juga berinteraksi dengan Asmaul Husna. Insya-Allah kita akan berkongsi tekniknya nanti. Okey, yang kedua, bahagian yang kedua kita akan mengupas cara ataupun bagaimana kita nak membangkitkan rasa kehambaan. Tadi kita dah kenal dan cinta Allah Subhanahu Wa Taala, kita dah membangkitkan rasa kehambaan sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ketiga ialah kita nak berinteraksi dengan makna bacaan dalam solat, iaitu kita melafaz bacaan di mulut, mengakalkan makna di otak dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, akan membangkitkan rasa di hati, membangkitkan rasa Allah Subhanahu Wa Taala yang dibesar-besarkan, yang diagung-agungkan. Insya-Allah, jangan lupa seminar webinar online kita, iaitu Bangkit Rasa Dalam Solat.